Barangkali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Selamat datang ke webinar Modern Classroom Experience bersama saya Muhammad Fitri bin Muhammad Syukri. Sebelum saya teruskan, saya nak testing boleh dengar tak? Tadi saya termute okay, diri sendiri. Jadi adakah anda dapat mendengar? Kalau dapat tolong tulis di ruangan komen ya. Boleh dengar ke tidak? Okay, saya tuliskan message okay, di ruangan komen. Okay. Okay, tolong lah nak tahu, can you hear me? Okay, am I clear to you? Okay, Cikgu Hanizah Tajuk Arifin dari Perak kan, kata dengar. Cikgu Azni Abdullah kata dengar, Alhamdulillah. Okay, jadi lagi sekali kepada anda semua, para penonton pada malam ini dalam webinar Canva featuring PowerPoint, okay, bersama dengan saya kita akan bincang bagaimana kita akan teruskan perbincangan ini adalah siri apa webinar yang kedua di dalam siri webinar Canva featuring PowerPoint, okay, dan kita malam ni akan bincang berkaitan dengan image daripada Canva dan daripada PowerPoint, okay. Jadi saya ingin mengucapkan selamat datang sekali kepada semua penonton yang pernah bersama saya sebelum ini, khususnya yang bersama saya dalam webinar yang pertama 2 hari lepas yang bertajuk Kenapa Bina Slide PowerPoint Melalui Canva. Dan selamat datang juga kepada mereka yang baru malam ni yang kali pertama. Nanti saya akan berikan link dan pautan ke webinar sebelum ini untuk anda rujuk semula. Dan juga selamat datang kepada penonton siaran ulangan. Tak kira bila anda menontonnya, sama ada ulangan sejam selepas webinar ini nanti ataupun mungkin sehari, seminggu, sebulan ataupun barangkali setahun selepas webinar ini. Saya harap manfaat ilmu dari webinar ini akan sampai kepada anda dan rakan-rakan. Jadi kalau boleh, cikgu-cikgu, tuan-tuan, puan-puan, penonton sekalian, tolong share ya. Tolong share webinar ini, share kepada grup WhatsApp, grup Telegram, grup Facebook, mana-mana grup yang anda ada, kenalan anda. Semoga mereka yang dapat perkongsian anda akan dapat lebih manfaat, okay? Dan dengan itu insyaAllah kita harap pahala kebaikan juga sampai kepada anda. Walaupun anda sekadar share, walaupun anda sekadar menonton dan share, kita harapkan yang lain akan dapat manfaat dengan lebih baik lagi. Okey, jadi mari kita lihat tajuk pada malam ini ya. Inilah tajuk malam ini. Okey, tajuknya ialah bagaimana cari dan susun image dalam Canva dan PowerPoint, okay? Sebahagian daripada siri webinar Sinergi Slide Persembahan. Sinergi maksudnya kita nak gabung kebolehan kekuatan Canva featuring PowerPoint bersama dengan saya, Fitri Syukri, Consultant Strategi Budaya Digital. Okay, jadi mari kita lihat dulu siapa yang telah pun bersama dengan kita dari awal tadi, okay. Terima kasih Puan Haniza Tajuk Arifin, SK Beluru, Kuala Kangsar, Perak. Okey, Puan Haniza ni pengguna Surface Go 3 kan? Okey, kita juga bersama kita Cikgu Azniyah Abdullah. Cikgu Azniyah ni rajin bersama webinar saya. Okey, SMK Seri Badung, Merebuk, Kedah. Terima kasih. Okey, kita ada siapa lagi malam ni? Maya Muhaiza Bintu Zulkifli, okey, daripada SMJK Nanhua Sitiawan Perak. Okey, terima kasih Cikgu Maya, okey. Dan kita menantikan lagi yang lain-lain, tolong tuliskan dari mana anda datang, okey. Dan satu lagi, nanti di hujung webinar saya akan berikan, pertama sekali saya akan berikan nanti ialah link pautan untuk anda isi borang kehadiran. Janganlah minta sekarang, okay, di hujung webinar. Webinar akan ambil masa sekitar 1 jam lebih, okey. InsyaAllah takkan lebih 2 jam, okey. Pautan kehadiran ini untuk anda isikan dan dapat sijil dan juga mata kredit SPL KPM, okey. InsyaAllah, okey, berilah kami masa sekitar 1 ke 2 minggu untuk kami masukkan mata kredit dan juga sijil, okey. Dan saya juga akan berikan okey, peluang untuk anda dapat hadiah misteri. Bagaimana? Dan saya akan nyatakan bagaimana dapatkan hadiah misteri, okey, di hujung webinar ini. 5 orang yang bertuah berpotensi dapat hadiah misteri. Kita ada juga bersama kita Amy Anak Josh Balajak daripada SMK Sibu Jaya, Sarawak. Okey, terima kasih Cikgu Amy. Saya Cikgu Amy pun ada kan dalam webinar sebelum ni kan. Okey, terima kasih. Anissa Private, okey, terima kasih juga bersama.
Okey, so tuan-tuan puan-puan, saya akan menjalankan webinar malam ini. Mengandaikan sebahagian anda barangkali ialah first time ikut webinar ini ya, okey. Mungkin ada di antara anda dah ikut pada 2 hari lepas, ada di antara anda first time. Jadi mungkin sebahagian saya ulang sikit, okey. Saya mohon izin ulang sikit apa setelah ajar pada minggu lepas, okey. Okey, so mari kita lihat sikit slide pada hari ini. Okey. Baik, tuan-tuan dan puan, webinar malam ini dijalankan, dianjurkan oleh Microsoft Education Malaysia. Ucapkan banyak terima kasih kepada pihak Microsoft Education Malaysia dengan kerjasama Kementerian Pendidikan Malaysia melalui Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Okay. Namun, walaupun anda dari negeri yang lain, tiada masalah. Okay. Semua boleh ikut. Dengan kerjasama dan sokongan padu daripada AR EduTech Teach Digital School. Okay, AR EduTech ialah pihak yang menawarkan gadget-gadget dan juga kursus-kursus berkaitan digital learning, digital classroom dan juga di perkumpulan digital classroom. Terima kasih anda yang datang mungkin bakal melalui kumpulan Telegram Digital Classroom dijalankan oleh saya Muhammad Fitri Muhammad Syukri melalui Modern Classroom Experience. Okey. Terima kasih kepada semua pihak yang terlibat. Okey. Jadi saya nak minta kepada anda yang first time ataupun yang belum lagi tolong subscribe dan tolong like boleh cikgu? Subscribe ya, subscribe. Subscribe kat mana? Dekat bawah tu. Okey. Tolong cikgu ya. Tolong kat bawah tu lah, bawah tu, bawah-bawah. Okay, cari butang subscribe, tekan butang subscribe. Kalau anda ikut melalui Facebook Modern Classroom Experience, tolong like cikgu ya. Semoga ia membantu apabila ramai subscribe dan like, dia akan sampai lebih ramai penonton. Kita akan insyaAllah menganjurkan lebih lagi webinar untuk kebaikan semua, khususnya para pendidik di Malaysia. Tak kira anda sekolah rendah, sekolah menengah, IPT, ataupun pengajian tinggi mahupun tadika atau prasekolah pun boleh. Ataupun anda bukan seorang guru atau pensyarah tapi anda seorang trainer barangkali, seorang sering jalankan bengkel, ceramah pun insyaAllah boleh mendapat manfaat daripada webinar ini ya. Okey, jadi sedikit pengenalan tentang diri saya. Nama saya Muhammad Fitri bin Muhammad Syukri. Muhammad Fitri bin Muhammad Syukri. Saya adalah moderator Modern Classroom Experience dan juga Principal Consultant di Fitri Syukri Digital Consultancy. Berpengalaman 13 tahun masuk keluar masuk sekolah, segala jenis sekolah dalam dan dalam Malaysia ni, okay, di semua jenis semua negeri, okay, sebagai jurulatih, penasihat dan konsultan dalam bidang pendidikan digital. Okey, tuan-tuan, kalau anda nak berhubung dengan saya, khususnya kalau nak jemput panggil buat ladap ke, nak buat webinar online mahupun buat bengkel face to face, boleh emailkan di fitrishukri.digital@outlook.my. Okey. Dan dalam masa yang sama, fun fact, apa tu fun fact? Apakah fun fact tentang diri saya? Saya nak menggalakkan anda dalam perkenalkan diri, perkenalkan fun fact. Satu benda yang ramai orang tak tahu yang menarik tentang diri anda. Okay, apakah fun fact saya? Okay, pertama sekali saya tinggal di Kedah. Ni baju saya. Kalau boleh nampak tak? Okay. Baju. Ni baju si Kedah lagi tu. Okay. Okay. Fun fact, saya walaupun asal dari Kedah, lahir di Kedah, namun saya bersekolah di Pulau Pinang dan juga berpengalaman berpeluang bersekolah di England. Okey, bagaimana? Okey, ikut family, okey. Ambil bapa saya sama belajar sana, saya pun sempatlah belajar di sana. Tapi bila balik tu cakap masa tu sekolah rendah lagi, cakap pekat British lah. Okay. Bila balik masuk sekolah di Malaysia, hilang terus semua apa slang-slang British tu. Belajar balik ikut local Malaysian English lah. Mungkin itulah fun fact saya. Okey, malam ini. Okey. Mari kita lihat siapa lagi yang bersama kita. Kita ada pada mana Nor Azlina binti Mat Saleh. Assalamualaikum SNK Datuk Bidya Setia Sungai Petani Kedah. Terima kasih Cikgu Nor Azlina. Kita ada juga Cikgu Khalafiz Zamani. Cikgu Khalafiz ni kata saya di Bintulu kan? Di Bintulu. Okey. Baik. Mari kita teruskan slide seterusnya. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, para guru sekalian, okey. Untuk webinar malam ini, anda perlukan, okey, ataupun kalau anda menonton secara ulangan, bila anda nak buat lagi sekali, okey, anda perlukan sekurang-kurangnya aplikasi Canva dan juga aplikasi PowerPoint, okey, dan juga komputer, okey.
komputer. Kalau untuk pengetahuan anda, saya gunakan pada malam ini, saya gunakan ni ya, tunjukkan ni, okay. Saya gunakan malam ni Microsoft Surface. Microsoft Surface ni adalah Surface Go, Go 2, okay. Surface, okay. Dia satu, dia nampak ni. Okay, okay. Surface menariknya dia ada pen, okay. Anda boleh tulis di atas skrin, tapi paling utama dia nipis betul, sangat nipis. Okay. Kenapa saya tunjukkan? Sebab Surface ni sangat sesuai untuk guru-guru, untuk pendidik, okay. Dan kalau anda berminat, nanti di hujung dekat dekat dalam di hujung saya berikan pautan untuk anda masuk ke grup dan untuk dapatkan info, okay. Baik, tuan-tuan puan-puan, mari kita teruskan pada malam ini, okay. Saya nak kenal lagi, siapa lagi bersama? Iris Muling, salam sejahtera hati memberi sokongan. Terima kasih Cikgu Iris, ya. Okay, jadi anda perlukan Canva, PowerPoint dan juga laptop ataupun komputer. Okay, tak semestinya Surface, tapi kalau guna Surface, terbaiklah Cikgu, okay. Dan apa itu Canva? Okay, saya tak perkenalkan mungkin pada first timer, okay. Canva ialah satu satu portal, okay, atau aplikasi di mana anda boleh buat berbagai jenis design, okay. Berbagai jenis apa? Design reka bentuk. Sama ada nak design poster, nak design slide PowerPoint, kita akan bincang pada malam ini. Sama ada anda nak design e-book, okay, atau anda juga boleh hasilkan video, okay, dan berbagai bentuk reka bentuk atau design yang sering kali digunakan di zaman moden, zaman digital sekarang ini, okay. So itu kelebihan Canva. Canva ada dua jenis account, iaitu account percuma yang akan dapat basic feature, tapi basic feature pun macam-macam dah ada, dan juga versi pro yang mana perlu bayar sedikit bayaran, okay, dapat lebih feature extra. Dan untuk guru-guru, saya difahamkan guru-guru khususnya di bawah KPM, anda boleh dapatkan edu version, iaitu dengan berbagai ciri pro secara percuma melalui portal Delima. Jadi tolong cek portal Delima, nanti saya akan carikan pautan panduan bagaimana nak dapatkan edu version untuk guru-guru KPM. Saya akan masuk dalam grup Telegram yang saya akan umumkan nanti, okay. So kita akan explore Canva sekejap, jangan risau, okay. Seterusnya, sebelum teruskan, dah ada lah, siapa lagi masuk ni, okay. Hanna Raihan, SMK Sultan Mansyur Shah Melaka. Terima kasih Cikgu Hanna Raihan. Jadi Sultan Mansyur Shah SMK ni di area mana? Di Jasin ke, Alor Gajah ke? Kalau boleh tulis kat mana, kita tahu juga kan. Okey, dan bersama kita lagi ialah okey, ini penonton setia ni, Cikgu Salina Saadan. Assalamualaikum. Saya Cikgu Salina SK Chenor Maran Pahang. Terima kasih daripada Maran Pahang Cikgu Salina, ikuti juga seorang pengguna Microsoft Surface. Okey, so ini yang pertama. Kita sebelum tu cikgu, kalau nampak saya macam muka tengok asyik ke bawah, ya. Okey, bukan saya tak nak tengok cikgu direct, kan, sebab saya guna dua komputer malam ni. Saya guna pertama sekali set Surface sebagai untuk saya nak nak jalankan demonstrasi sekejap lagi. Satu lagi di bawah ni, okey, yang anda mungkin tak nampak, saya gunakan satu lagi laptop untuk tujuan untuk mengendalikan webinar malam ni. So kadang tengok mata tengok straight, kadang tengok ke bawah, kadang tengok ke surface saya, okay. So jangan terasa kalau tak tengok direct ke cikgu. Okay, seterusnya anda juga perlukan PowerPoint sudah tentu, ha. So kita, saya rasa lah biasanya kalau webinar bengkel khusus, okay, atau YouTube sekalipun, banyak akan ajar cara guna Canva saja atau cara guna PowerPoint saja. So malam ni kita bincang kedua-dua, sebab tu namanya ialah webinar ini ialah webinar sinergi slide persembahan Canva featuring PowerPoint. Featuring macam tajuk lagu kan, kadang-kadang tajuk lagu kan dia ada macam seorang penyanyi, lepas tu dia jemput penyanyi lain sebagai penyebutan featuring tu, fit, macam tu. Okay, so malam ni fokus pada Canva tapi featuring juga PowerPoint. Okay, so kita nak fokus penggunaan kedua-duanya, Canva dan PowerPoint. So kalau PowerPoint, kita merujuk kepada saya menggunakan Microsoft 365 ataupun PowerPoint 365, iaitu PowerPoint terkini yang anda boleh gunakan secara online dan offline, okay. PowerPoint ada dua jenis, Office dua jenis. Satu Office yang untuk offline semata-mata, dipanggil PowerPoint Professional atau Office Professional, okay. Satu lagi adalah PowerPoint atau Office 365, Microsoft 365. So kita guna versi 365 kerana apa? Yang lebih fleksibel, boleh guna di berbagai
device, boleh guna di laptop, boleh guna di tablet, boleh guna di iPad, boleh guna di handphone, okay? Dan juga boleh guna secara cloud-based dan juga secara based di dalam laptop. Kalau tak faham apa saya cakap, jangan risau. Cuma cikgu kalau nak dapatkan, cikgu boleh pergi ke www.office.com, okay? Untuk cikgu dapatkan PowerPoint ini, okay? Tapi kalau biasanya kalau anda beli laptop Windows-based, memang dah ada siap-siap, Microsoft 365 ni tinggal nak activate sahaja. Okay. So, tuan-tuan perempuan, boleh saya teruskan sampai bersama kita. Okay, kalau ada soalan, boleh tulis di ruangan komen. Ya? Okay. Jadi, saya nak share balik apa yang saya pernah kongsikan dalam webinar 2 hari lepas, iaitu PowerPoint versus Canva. Orang selalu bincang, nak buat slide ni nak guna PowerPoint ke guna Canva? Cikgu sendiri boleh tulis dekat ruangan komen. Biasanya kalau anda buat slide PowerPoint, anda gunakan yang mana? PowerPoint ke Canva ke atau aplikasi yang lain? Just cuba kongsikan, nak tengok. Okay. Dan biasanya cikgu kalau buat PowerPoint, cikgu buat untuk tujuan apa? Adakah maksudnya mungkin cikgu buat untuk berbagai tujuan, kan? Ada yang buat PowerPoint untuk tujuan mengajar, of course yang ini majority. Ada yang buat sebagai mungkin meeting, untuk meeting, nak present dalam meeting. Ada buat PowerPoint mungkin sekadar nak buat backdrop dalam event. Contoh ni Hari Guru, lupa. Saya harap tak terlambat nak ucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di Malaysia. Walaupun disambut 16 Mei, kita dah 19 Mei, saya harap tidak terlewat. Okay? Dan juga selamat Hari Raya kepada semua kaum muslimin muslimat sekalian. Okay? Kita masih dalam bulan Syawal. Okay? Biasalah kata raya sebulan, kadang-kadang lepas Syawal pun masih beraya. Okay? Malaysia kan? Okay. So, tuan-tuan, kalau nak tahu lanjut tentang kenapa PowerPoint atau Canva, which one is better for presentation, ini adalah panduan. Anda boleh scan QR code ini dan bacakan laman web ditulis oleh Adam Noah. Okay, memang menarik. Okay. Okay, jadi cikgu tolong share, nak tahu cikgu guna PowerPoint untuk apa biasanya. Okay. Atau cikgu guna slide, minta maaf, cikgu guna slide Canva ke PowerPoint dan untuk apa. Okay, dan okay, kenapa Canva, kita belajar Canva. Okay. Canva was born out of a desire to make design simple. Okay, dulu, okay, sebelum ada Canva, saya sendiri kalau saya nak design, saya akan gunakan Photoshop. Minta maaf. Cakap non-stop. Okay. Kalau nak design, dulu saya akan guna Photoshop. Saya juga pernah guna Corel Draw. Saya juga pernah guna PageMaker. Siapa pernah dengar PageMaker? Ha, ni zaman dulu-dulu tu. Dan saya juga kerap guna PowerPoint kadang-kadang. Tapi yang saya paling suka guna Photoshop. Namun Photoshop ni kena ada skill yang tinggi. Saya tak, bukan ada skill tinggi, saya minat. Minat, saya suka design, so saya sanggup spend masa yang lama untuk belajar Photoshop. Okay, namun tak semua orang ada masa nak belajar Photoshop yang lebih canggih tapi banyak feature-feature yang kompleks. Okay, jadi Canva itu tujuannya untuk memudahkan design. Okay, make design simple for people and it grew from there. It's grown in popularity tremendously and claims to have over 10 million users today. Saya rasa dah lebih 10 million dah pun. Okay, fun fact, Canva bukan dari US. Canva dari mana? Siapa tahu Canva dari negeri mana? Negara mana diasaskan? Dia negara, panggil down south. Down south tu kat mana? Singapura? Bukan. Okay, south lagi. Okay, iaitu di Australia. Okay, diasaskan oleh tiga orang. Salah seorang wanita bernama Melanie Perkins. Menarik, Melanie Perkins ni muda lagi dan bapanya berasal dari Malaysia. So, jadi ada DNA Malaysia juga dalam Canva tu. Sebab tu lah orang Malaysia ramai suka guna Canva, kan? Okay. So ini adalah Canva yang kita akan explore sekejap lagi. Okay. Okay. Jadi anda boleh rujuk webinar saya 2 hari lepas. Kenapa bina slide PowerPoint melalui Canva? Anda boleh pergi ke YouTube Model Classroom Experience. Atau pergi saja ke pautan saya berikan di situ. Tekan dekat browser anda bit.ly/CanvaFTPPT1, Canva Fit PowerPoint 1, CanvaFTPPT1, bit.ly di hadapannya. Okay, so anda boleh tonton video di situ. Okay, tapi kelebihan PowerPoint pula, PowerPoint is a Microsoft product used for creating presentation. Okay, it has a lot of awesome features and is very adaptable to just about anything you want to use it. Okay, jadi an incredible 500 million people around the world use it. Ramai sangat tu. Okay, kelebihan PowerPoint dia boleh diintegrasikan dengan Word, dengan Excel,
dengan OneNote, dengan berbagai produk-produk Microsoft yang kita sering gunakan. Okay, so nak kita lihat sebelum saya teruskan, anda guna Canva ke PowerPoint dan untuk apa? Okay, kita sini Cikgu Amy anak Josh belajar katanya PowerPoint untuk mengajar. Okay, so lepas ni Cikgu Amy try guna Canva pula. Okay, okay. Siapa lagi? Cikgu Mamesra guna PowerPoint. Okay, ha, okay, PowerPoint lagi. Okay. Maya Muhaiza bintu Zulkifli PowerPoint untuk mengajar. Okay, dah tiga dah kata PowerPoint. Tak ada Canva ke? Okay. Cikgu, ni ada guna Mamesra. Cikgu MEM ni ada maksud dia tu. Okay. Okay, mungkin kalau saya tak tahu nama penuh tu. Cikgu MEM Mesra guna Canva untuk design. Jadi cikgu tadi kata untuk mengajar PowerPoint, design Canva. Ini kebaikan orang buat macam tu lah. Okay. Okay, dan ada juga yang guna PowerPoint untuk design, okay? Jadi ini normal lah, okay. Baik, tuan-tuan perempuan, boleh tu. Okay, jadi kesimpulan saya nak bawakan ialah kita guna design slide menggunakan Canva. Okay, ini saya bawakan minggu dua hari lepas dan keteruskan konsep ni juga. Design slide guna Canva kerana apa? Dia lagi, memang Canva ni for design, okay? Memang dikhusus untuk design, dia lagi terkini. Tapi kemudian anda convert, jadikan sebagai slide PowerPoint, edit dan present guna PowerPoint. Sebab banyak lagi feature presentation dalam PowerPoint. Okey, itu konsep kita nak bawa. Adakah perlu buat macam ni? Tidak. Saya ulang balik cikgu. Tak semestinya, okey. Ini satu pilihan kalau anda nak advancekan lagi slide anda. Okey. So kita lihat lagi siapa guna Canva ke PowerPoint. Okey, Lau Miuji. Saya suka guna Canva. Okey, terima kasih, ada seorang lagi peminat Canva bersama dengan kita. Okey. Baik tuan-puan, jadi pendekatan saya malam ni step by step. Saya go a bit slow step by step sebab apa, mungkin ada di antara anda yang first time baru belajar, bertatih maklumlah. Okay. Ada orang dia belajar IT ni, belajar aplikasi ni. Ada orang, pengalaman saya buat banker di seluruh Malaysia. Ada yang kita ajar dia satu feature, dia terus faham tiga. Ajar satu, faham tiga feature. Dia boleh explore sendiri. Wow, tahniah, tabik kalau anda begitu. Adakah anda begitu? Belajar satu, faham tiga. Ada pula, kita ajar dua, faham dua. Ajar tiga, faham tiga. Ajar satu, faham satu. Dia betul-betul ikut apa yang diajar. Okay. Namun, ada juga golongan. Golongan ni paling istimewa. Kita ajar tiga, faham satu setengah. Ajar lima feature, faham dua sahaja. Kenapa? Sebab mereka ni mungkin agak slow. Okay. Okay, bukan nak kata mereka ni tak pandai, tak mahir. Mungkin mahir dalam bidang lain. Mungkin mahir dalam masak, mahir dalam aktiviti yang bukan digital. Tapi digital, mereka perlu lebih masa. Okay? Jadi kalau anda golongan itu, jangan rasa takut, bersalah maupun rasa malu. Jangan cikgu. Okay? Sebab kita semua ada kelebihan. Kita semua ada ada mungkin barangkali kelemahan yang kita perlu atasi. So hasrat saya untuk bantu golongan itu. So yang mana yang belajar laju tu, minta maaf kalau saya terlalu slow ya. Tapi saya pun tak boleh slow sangat. So saya akan ambil pendekatan jalan tengah. Slow sangat pun tidak, laju sangat pun tidak. Okey cikgu. Kita lihat siapa lagi pengguna slide. Okey. Cikgu Khalafiz, saya suka guna PowerPoint. Okey. So jadi saya nampak sini masih ramai guna PowerPoint. Okey. Baik. Okey, so persoalan atau konsep malam ni ialah bagaimana cari dan susun image, okay? Bagaimana cari dan susun image dalam Canva dan PowerPoint? Kita akan guna dua pendekatan, okay? Dua pendekatan, okay? Iaitu manfaatkan image library dalam Canva, okay? Manfaatkan image library dalam Canva dan, okay? Manfaatkan online pictures dalam PowerPoint yang dikuasakan oleh Bing. Bing tu apa? Kita akan tengok. Bing ialah search engine, search engine. Macam kita selalu guna kalau nak cari bahan, ramai guna Google kan. Ini kita guna Bing yang ada dalam PowerPoint. Okey. Baik, okay, kita lihat lagi siapa lagi yang kata kenapa. Okey, Cikgu Maya Muhaiza binti Zulkifli nak belajar Canva untuk update nota PowerPoint. Okey, betul cikgu. Tujuan saya nak ajar kita update nota PowerPoint supaya lebih menarik. Okey. Dan memang saya akan kehadapan nanti saya akan ajar lagi, saya akan buat siri webinar pula ialah webinar yang lebih fokus kepada bagaimana kita nak berfikir dari segi design. Design thinking, design principle. Okay. InsyaAllah akan datang dalam bulan Jun nanti. Okay. So, contohnya bila design tu gambar nak letak tengah ke, letak kiri ke, letak atas ke, background nak putih ke, nak guna font apa, kita akan bincang lah webinar akan datang. Tapi kali ni saya buat yang basic dulu. Okay. Cara nak
cara kita nak cari design image okey dalam Canva dan PowerPoint. Okey. Baik. So ini dua konsep kita akan bawa, okey. Okey, jadi saya nak sebelum saya masuk buat demo, okey, anda boleh tonton satu video ini. Saya takkan play video ini sebab nanti takut jadi isu copyright, okey. So anda boleh pergi ke video disediakan oleh Canva sendiri, how to find free images in Canva. Di mana pergi saja ke pautan saya berikan, okey. bit.ly/canva-free-images, okey. bit.ly/canva-free-images, anda boleh tonton video ringkas ini, okey. Dan juga saya juga tersediakan satu lagi satu blog, okey, tentang how to add online pictures to your PowerPoint presentations, okey. Satu blog ini di mana anda boleh pergi melalui pautan ini bit.ly/powerpointonlineimages. Saya ulangi bit.ly/powerpointonlineimages. Take note, P dalam PowerPoint tu huruf besar, O dalam online tu huruf besar, I dalam images tu huruf besar. Okay, so kita lihat dalam blog ni apa katanya. Okay, okay, katanya ni untuk PowerPoint lah. Nanti kita akan masuk bincang working with online pictures. You can search for online images in PowerPoint to use in your presentations. Okay, biasanya kalau kita guna image selalu kadang-kadang kita upload kan, ataupun kita down, kita cari dekat luar, cari dekat search engine. Kemudian anda akan save kan, kemudian anda akan save atau copy paste dalam PowerPoint ataupun dalam Canva. Tapi satu pendekatan yang masih ramai yang belum tahu, iaitu PowerPoint uses the Bing search engine, what you can also search for images on your Facebook, Flickr or OneDrive if you're logged into your Microsoft account. Okay, iaitu boleh guna Bing search engine. Kita akan explore nanti. When using the Bing search engine, you can search for all available images, clip art, photograph, line drawings or transparent images under the type heading. Okay, okay. Dan ditambah lagi, by default, PowerPoint will display all images available with the Creative Commons only option. Okay, kita akan bincang nanti Creative Commons tu apa. Okay, untuk tujuan supaya anda tak jadi isu menggunakan bahan yang copyright. Okay, okay. Kadang-kadang itu apa, bila anda banyak buat presentation dulu, bila sebelum ni bila kita mengajar secara face to face dengan pelajar kita saja mungkin tak jadi isu. Tapi lately kan bila kita banyak buat online, walaupun dah kembali ke PDP seperti biasa kan, tapi saya yakin dari masa ke masa ke masa anda ataupun mungkin sebagian anda akan perlu buat presentation secara online dalam apa, dalam online meeting, okey. Jadi bila online meeting tak tahu kadang siapa yang ikut tu, ada mungkin kita tak kenal. Kalau tiba-tiba dia buat isu, eh ni guna image aku ni atau guna image yang copyright ni, takut jadi isu. So saya akan ajarkan semua itu bagaimana nak mengelak supaya tak berlaku apa ni, isu-isu copyright infringement. Okay, baik. Ni. Okay. Jadi saya akan demokan kepada anda. Okay. Okay, saya akan demokan ke Canva dahulu. Kita nak pergi ke Canva, okay. So, basically just pergi ke canva.com. Okay, canva.com. Dan kalau anda belum ada account, anda perlu daftar account. Okay, kalau anda sudah ada account, tak apa, kita terus gunakan account yang anda sudah ada. Okay, cikgu, saya guna pro account yang cikgu, okay. Tak bermaksud yang bukan pro tu tak boleh, ha? Cuma saya dah ada pro, saya tunjukkan versi pro account, okay. Dan saya juga akan buka PowerPoint, okay. Sebelum ni saya ajar di webinar pertama, saya ajar guna Canva dulu kemudian convert ke PowerPoint. Malam ni saya nak ajar PowerPoint dulu, boleh cikgu? Saya nak ajar apa? Melalui PowerPoint dahulu, okay. Saya gunakan PowerPoint ini, PowerPoint 365, okay. Okay, so pergi ke PowerPoint, sekejap, ha? Okay. Kita nak buat satu design malam ni. Kita buat design apa cikgu eh? Mungkin sempena hari, contoh katakan anda nak buat jamuan hari raya eh? Jamuan hari raya. So macam mana kita nak buat slide jamuan hari raya? Okay. Okay, sekejap, nak kena sign in pula. Okay, sekejap saya tutup sekejap. Sementara saya sign in ni, okay. Maklumlah kita punya apa login ni tak nak tunjuk. Okey. Ya,
Okey. Okey, baik. Jangan sekejap saja. Sekejap saja kita. Okey. Okey, so ini saya punya PowerPoint. Okay, katakan kita nak buat tentang hari raya. Contoh jamuan hari. Cikgu, sekarang ni kat sekolah jamuan hari raya ke jamuan hari guru banyak cikgu? Okey, saya nak tahu kat sekolah cikgu buat jamuan hari raya ke jamuan hari guru ke combine cikgu? Okey. Hari raya dan hari guru katakan. Okey. Guru, maklumlah dekat-dekat kan raya dan guru kan. Okey. Okey, so cikgu nampak sini. Okey. Saya nak cari gambar. Okey, katakan okay, nama sekolah, nama sekolah. Okey, buat ni SMK sekolah apa ni? Saya sekolah Taman, Taman Teratai Indah. Okey, ni sekolah tak wujud cikgu. Ni taman perumahan saya. Okey. So, apa saya buat? Okey, kalau saya nak okey. So, saya nak ini lah, nampak insert. Insert sini. Okey, biasanya cikgu, biasanya kita akan cari gambar dekat search kan, download, upload semula. Tapi kali ini kita hanya simple je, pergi ke insert, mana ke insert, okey, cari images. Okey, ada tiga pilihan, pictures. Anda boleh this device. This device tu apa? Cari dari dalam komputer anda, device anda, atau stock images ataupun online. Apa bezanya? Mari kita explore stock images dulu. Okay. Stock images ini ialah image-image yang telah disedia, yang Microsoft telah beli. Telah beli dan memberikan kebenaran untuk kita gunakan. Okay. Daripada fotografer-fotografer dan juga designer di seluruh dunia. Cuma mungkin tajuknya tak semua tajuk ada. So let's try masuk hari raya. Okay. Saya rasa mungkin tak ada sini. Okay. Sebab ni stock images yang biasa beli dari barat lah. Okay. Mungkin Aidilfitri. Yeah. Kena, okay, tidak ada juga. Okay. Atau kita letak hari guru lah katakan. Okay. Teacher's Day. Teacher's Day ada tak? Okay. So ini stock images yang mana contoh, okay, sebagai contoh dulu. Okay. Buat sebagai background ni kan. Okay. Inilah image-image yang tersedia. Okay. Atau anda boleh juga guna icon. Okay, icon. Okay. Cut out people apa ni. Ha, macam ni pun ada. Okay, yang mana backgroundnya menarik. Katakan saya nak guna macam ni contoh. Untuk tujuan design hari ni, katakanlah saya nak guna mana dia. Ni. Okay, katakan ini. Ni. Okay, buat ni. Tekan insert. So, apa berlaku? Jumpa dia akan insert dalam ni. Okay. So, contoh tak tepi sikit. Okay. Ni bukan cikgu di Malaysia kan? Okay. Tapi sebagai contoh lah katakan, anda juga boleh guna. Okay. Image ni saya right click, saya send to back. Kenapa send to back? Supaya tulisan ni boleh mai ke sini. Nampak tu? Jamuan hari raya dan hari guru katakan. Okay. Tukar dia punya font sikit. Okay. Home. Ke font dia jadi kecil sikit. Okay, kita guna font lain yang lebih menarik lah. Okay, kita guna ni. Okay. Okay. So inilah gambar yang saya dah. Okay, yang menarik. Okay, kata background. Okay, tu nama sekolah kita pilih lah kan. Okay, nama sekolah nanti kita ubah. Okay, sekolah tak bawah sikit. Okay, so let's say katakanlah saya nak tak background. Background. Okay, design. Format background. Katakan kita letak solid background. Sekadar nak tunjukkan. Okay, nampak tu. So ni satu contoh. Okay, mungkin besar sangat kot dia punya font dia ni. Okay. Saya macam cakap sorang-sorang lah cikgu. Inilah saya tengah ralik design ni. Okay, anda boleh tengok saya design. Okay, contohnya. Okay. Yeah. Oops. Ini
gitu. Okey, nampak tu. Okey. Ini contoh, okey. So foto ini, gambar ini tuan-tuan puan-puan sekalian, saya ambil dari mana? Ulang balik, ambil dari insert. Okey, pergi image, pictures, stock images, okey. Dan bila anda guna ni tak perlu risau dari segi copyright sebab apa? Memang telah diberikan untuk kita sebagai pengguna menggunakan. Okey, so mari kita buka slide baru, okey. Kita buat new slide sebagai contoh, ha, new slide, okey. Okey, katakan tajuk yang sama. Okey, nak cari gambar pula. Katakan kita nak letak menu. Okey, contohlah menu. Okey, menu. Okey, mari kita pergi sini. Pergi insert. Sekali saya ada contoh lain pula. Kita ambil tadi masih picture kan? Okey, ambil online picture pula. Online picture. Okey. Online picture, type situ. Type sini. Okey. Apa beza kan? Ni online picture. Tadi adalah stock image. Bila online picture ni adalah gambar-gambar yang terdapat di online lah. Sama ada dalam blog orang lain, dalam laman web, okay. So type situ menu contohnya, okay. Okay, dia akan keluarkan pilihan gambar menu, okay. Okay, cuma cikgu tengok sini, ini penting, cikgu perhatikan Creative Commons only, okay. Creative Commons only ni maksudnya apa? Okay, Creative Commons only ni maksudnya ialah foto ini telah diberi izin oleh mereka yang telah letakkan gambar atau foto image ini untuk digunakan oleh orang ramai. Kalau tidak ada Creative Commons, kalau saya antik di Creative Commons, mungkin akan ada juga, okay, foto-foto gambar-gambar yang berada di internet, tapi kalau nak guna sebenarnya anda perlu minta izin. Perlu minta izin daripada mereka yang telah menghasilkan gambar itu. Jadi berpotensi jadi isu, okay. Okay, jadi kalau anda nak selamat, letak Creative Commons only, okay. Itu pun anda boleh pergi filter ni. Ada berbagai jenis foto lagi. Contoh anda nak fotograf type of category, kan? Okay, tapi tak apa. Saya tak nak masuk dalam sangat. Creative Commons only, nak ambil yang mana? Katakan saya ambil ini menu ni. Okay, saya suka menu ni. Tak insert. Okay. Dia akan download. Maka dengan menu ini anda boleh perbesarkan. Okay, perbesarkan. Okay, itu slide PowerPoint. Okay. Okay, sambil itu perasan tak tadi belah kanan ni dia close design ideas. Ini apa pula? Okay, design ideas ni ialah ni menarik, yang ada dalam PowerPoint. Dia akan design cadangan-cadangan idea-idea design yang anda boleh gunakan dalam dalam anda punya slide. Okay, contohnya, okay, katakanlah saya nak ambil yang ini. Okay, pilih saja. Menarik kan? Maka sistem akan dengan sendirinya modify design. Okay, tanpa anda perlu nak buat perubahan yang besar, okay. Okay, so anda boleh pilih-pilih. Okay, ini kelebihan Microsoft PowerPoint 365, okay. Dia ada design ideas. Okay, sama juga slide tadi tu, kan? Slide yang cikgu ni, okay. Okay, tengok belah kanan. Ada berbagai contoh design ideas yang anda boleh manfaatkan. Tapi saya nak gunakan, ni siap boleh ada tulisan bergerak-gerak lagi ni. Okay, saya nak gunakan yang ini. Okay, ini contohnya menu. Okey, maksudnya mungkin anda boleh masukkan menu kat sini. Contohnya, masukkan teks. Okey. Menu, okey. Contohnya apa? Nasi. Contoh lemang. Okey. Lagi. Nasi. Limpit. Okey. Ketupat. Okey. Rendang. Okey, apa lagi? Laksa. Saya orang Kedah. Orang Kedah ni raya makan laksa cikgu. Okey. Contohnya. Okey, apa lagi? Mungkin kuih muih. Kuih. Okey. So, usahakan sahaja. Okey. Okey. Kan menarik kalau slide dah ada siap. So, ini gambar ni saya buat sendiri ke menu tak? Saya cari di mana? Dekat insert sini. Images, okay. So image tadi, okay. Screenshot ni pun ada juga kalau anda nak screenshot daripada screen anda atau album dalam komputer anda, okay. Tapi saya nak highlight pictures ini. So online pictures, nak cari gambar, saya lihat dekat stock images, okay. Stock image iaitu image-image yang telah dibekalkan oleh Microsoft, yang telah berdasarkan ada banyak kategori di sini. Ada icon, okay. Icon, okay. Ada cut out people, maksudnya orang yang, ya, cut out ni lah, okay, berbagai jenis. Tapi lah wajah-wajah majoriti wajah westerner lah, sebab fotografer kebanyakan dari negara barat, okay. Ada stiker, okay.
Video pun boleh digunakan. Okey, mari kita lihat kalau guna video macam mana. Okey, cancel, kita buat slide baru. Okey, new slide. Okey, new slide. Okey, ini menarik. Katakanlah contohnya atur cara. Okey, okay, kemudian okay, selain itu anda juga boleh insert kat sini. Tekan picture situ. Sekejap, cancel. Ini sini. Stock images. Okey, macam tadi juga. Okey, ambil video. Mana videonya? Okey, tengok apa video. Tengok apa yang sesuai. Okey, hari raya mungkin tak ada. Tengok sini, raya ada tak? Tak ada. Okey, teacher ada. Teacher. Teacher's day. Oh, apa ni? Sebagai contoh ialah contoh. Okey, dia akan download dan masuk ke dalam slide anda. Okey, jadi dia tekan play nampak ni, dia boleh play untuk video kan. Oh macam tu. Okey, ni dalam slide anda. So bila anda play slide nanti, dia akan jadi macam ni. Saya full screenkan slide ya. Okey, slide begini. Okey, saya start balik daripada ni. Okey, sebagai contoh okay, ni design yang pertama, page 1, page 2, okey, page 3. Okey, of course lah ni bukan hari raya ataupun hari guru macam ni. Sebagai contoh ni, what's possible, okey. Mari kita lihat apa video lain lagi yang ada dalam PowerPoint 365, okey. Okey. Okey, kita let's say lah kita buat slide yang baru, new slide. Okey. Let's say type sini stock images, okey. Cari video. Video ya, okey. Tengok apa video lagi yang ada. Okey, mungkin nak video background ni ya. Nampak background menarik ni. Okey. Background apa ni? Okey, ni background tepi pantai. Okey, bila kita play kat kita full screen dia jadi macam ni. Wow, bestnya dalam slide anda ada apa? Ada ni ibarat bercuti di mana ni? Di Maldives ke ni? Ha, tepi pantai cantik kan? Okey, dan bestnya anda boleh masukkan, okey. Okey, anda boleh masukkan apa? Tulisan. Okey, tulisan. Okey, contohnya, oh, mana dia? Text. Okey, contoh text. Okey. Contoh ni contohlah selamat. Okey. Contoh je dulu ya, contoh. Okey. Jadi macam mana? Kita full screenkan. So, cikgu-cikgu sekalian, tuan-tuan puan, bayangkan kalau anda nak buat backdrop, slide yang backdrop kan, backdrop, mungkin cari video, dia akan play-play macam nampak lagi best daripada sekadar backdrop ada macam gambar yang statik, dia ada tulisan saja. Cari yang ada video, nampak hidup kan, hidup anda punya apa, your slide tu is live dengan hanyalah image-image begini. Di mana cikgu? Saya ulang balik eh. Kita pun di PowerPoint kita tak explore Canva lagi ni, okey. Di mana? Okey. Di ulang balik pergi insert, cari images, cari pictures, cari stock image, okey. Dan anda boleh cari di video, okey, di video. Selain itu, dalam video ada juga illustration, okey. Ada cartoon people ha, suka pelajar suka guna kartun kan? Okey. Ni pun boleh. Okay. So basically saya tunjuk secara konsepnya, iaitu anda boleh carikan stock image yang dibekalkan dalam PowerPoint 365. Okay. Baik, mari kita lihat lagi. Okay. Siapa bersama malam ni? Okay. Karen Mawas Ara SMK Seliri Kapit Sarawak. Wow, dari Kapit. Terima kasih cikgu Karen. Okay. Kita siapa ni? Pautan sijil penyertaan. Tunggu cikgu Rashman. Di hujung saya akan berikan. Okay. Ni terus minta sijil ni. Ikut dulu webinar cikgu ya. Okay. Baik, okay. Saya nak pergi seterusnya ke Canva pula. Ke Canva, okay. So cikgu, saya nak berikan satu peluang. Kalau anda nak dapatkan hadiah, okay, istimewa hadiah misteri daripada kami AR EduTech, okay, boleh cikgu? Cikgu Iza cuba buat satu atau dua slide dekat PowerPoint maupun di Canva dan screenshot. Buat apa? Buat slide yang ada image, tak kira apa image pun, screenshot dan share ke mana. Saya akan berikan share ke mana. Buat screenshot dulu, nanti cikgu sharekan ke. Sekejap ya, mana dia. Okay. Okay, cikgu boleh, okay, ini nanti ya. Cikgu boleh, boleh buat bila cikgu dah selesai webinar ni. Screenshotkan
slide Canva atau PowerPoint anda dan hantar ke bit.ly/synergyslide, okay. Masuk ke grup Telegram webinar Synergy Slide Persembahan, okay. Screenshot anda, saya akan pilih 5 screenshot terbaik untuk dan masukkan, jangan lupa masukkan screenshot dan juga nama dan juga nombor telefon anda. Kalau boleh nama sekolah pun lagi bagus, okay. Nama, nombor telefon sekolah, yang mana 5 terbaik akan dipilih untuk dapat hadiah misteri dari ARI Dutek, okay. Dan juga di slide dan ini kami akan berikan cara nak dapatkan sijil kehadiran dan webinar-webinar akan datang nanti, okay, cikgu. Okay, so mari kita teruskan lagi, cik. Okay, tunggu sikit, ada yang dah minta apa link, tunggu sikit, sikit lagi, cikgu, sikit lagi. Okay, kita nak bincang tentang bukan sikit, nak bincang Canva pula, okay, Canva pula sekarang. Okay, so okay, kita dah belajar cara nak masukkan image daripada PowerPoint, okay. Simple lah, saya ajar simple je malam, cikgu. Sebab saya percaya lagi simple, lagi anda akan buat, betul? Kalau ajar yang kompleks, yang canggih, yang terlalu banyak step tu, mungkin tak semua orang boleh ikut. Apatah lagi webinar malam-malam dah pukul 10.30 ni kan, ramai nak santai je kan, okay. Biasanya tu kena ajar mungkin face to face, okay. Tapi saya kan belajar satu dua ilmu tapi amalkan secara berterusan, lagi baik dia belajar macam-macam tapi mungkin tak dapat diamalkan, okay. Baik, so mari kita lihat, okay, seterusnya iaitu Canva pula, okay. Oh, ini Canva saya, okay, ini Canva saya, okay. So katakan saya nak buat presentation yang baru, eh, pilih presentation, okay, pilih presentation, okay. So nak buat sama juga. So cuma cara di Canva sedikit berbeza dengan di PowerPoint. Okay. Pertama sekali di Canva anda boleh upload. Dekat upload ni anda boleh upload media. Boleh upload apa? Upload media dari Facebook, dari Google Drive, dari Instagram, dari Dropbox, dari Google Photo ataupun anda upload lah. Upload daripada laptop anda pun boleh. Okay. Contoh laptop anda. Okay. Gambar yang dah ada dalam komputer anda. Okey, contohnya lah katakan saya nak upload ni. Ini. Ha, okey. Bila tekan upload, okey, tengok dia akan naik upload di tepi ni. Okey, tengok anak panah saya. Okey, anda boleh tekan dan dia akan masuk ke dalam dalam inilah dalam slide anda yang anda nak bina tu. Okey. Nak buat slide baru, okey. Tekan je butang plus kat bawah ni. Okey, let's say lah kita tak nak upload media, nak cari foto sedia ada, okey. So macam mana? Dekat sini. Search foto, okey. Contoh foto apa? Hari Guru, okey. Ada tak? Kalau dia bahasa Melayu kan. Ni menarik yang dalam Canva, dia banyak juga konten-konten mesra Malaysia sebenarnya, okey. Nampak ni, Guru, okey. Tapi ada tak semua? Belum ada semua lagi, okey. Kadang-kadang mungkin anda kena type dalam bahasa Inggeris barangkali. Let's say lah, Teachers Day. Sama je keluar, okey. Okey, ataupun let's say kita buat apa, Hari Raya tadi kan, kita buat Hari Raya. Ni menarik ni, dah ada siap-siap. Okey, cuba pasang tak? Ada tulis Pro, okey. Kalau Pro ni untuk Pro user lah ataupun Edu user yang guna Pro. Tapi kalau dia free version, ada free version tak? Banyaknya Pro cikgu ya. Okey, sebab tu cikgu gunakan akaun pendidik anda melalui portal D5. Okey, saya yakin anda boleh dapat Pro juga. Okey. Okey, ini menarik ni gambar ni. Wow, okey. So perbesarkan contoh inilah. Okey. Okey, ataupun kalau cikgu nak jadikan sebagai background cikgu, right click, set image as background. Nampak gini. Jadi background terus. Okey. Ni cikgu tulislah. Nak tulis kan? Nampak teks depan ni. Teks. Okey. Cikgu boleh pilih jenis teks cikgu nak ataupun pilih di atas ni. Contohnya jamuan hari raya. Okey. Wow. Jamuan hari raya kat atas batang pisang. Okey. Font anda boleh tukar color font di sini. Okey. Anda boleh tukarkan jenis font, okey. Anda juga boleh tukarkan size font anda, okey. Okey, dan anda boleh gerakkan, tarik gerak sini. Okey, ni contoh. Wow, nak tengok full version tengok ni, bawah ni.
ada dua anak panah tu, inilah full version yang anda boleh dapat. Okey. Menarik cikgu. Ha, okey. Baik. Okey, so ini satu cara nak masukkan image, okey. Bagaimana contohnya, let's say kadang-kadang background tadi kita cari dekat mana? Dekat photos kan? Okey, kalau nak cari background, cikgu juga boleh pergi dekat background sini, nampak ni, belah kiri. Background, okey. Dan keluar berbagai jenis background yang cikgu boleh manfaatkan, okey. Search dulu. Search dulu mana sesuai. Ada banyak eh. Okey. Okey, dia perlu loading sikit, katakanlah kita nak guna mana? Let's say katakan food. Type je. Search. Ada tidak? Ah, ada food. Nah, tapi bukanlah makanan Malaysia pun. Okey, sebagai contohlah. Ah, okey, ni gambar apa ni? Okey, saya nak tunjuk cikgu satu menarik. Ini gambar kita tak macam ni. Cikgu boleh pergi kat sini, transparency ni. Cikgu boleh nampak tak? Dia akan kurangkan dia punya terang dia tu. Ha, okey. Macam sama kat dari tu ni. Okay, katakan cikgu tak nak terang sangat. Double click kat image tu, pergi kat sini, transparency, kurangkan. Ha, okey, kenapa cikgu kurangkan? Katakan saya nak buat 50%. Okey. Sebab mungkin cikgu nak highlightkan tulisan contohnya. Okey, sini cikgu letak tulisan dalam, let's say lah. Saya nampak cikgu mungkin nak highlightkan tulisan jamuan hari raya supaya gambar tu tak menonjol sangat. Ha, ni antara cara kita design. Okey. Baik, ini seringkasnya bagaimana kita nak design dekat Canva. Okey, kita lihat siapa lagi bersama kita malam ni. Sharon Lian, SMK St. Augustine Betung Sarawak. Terima kasih Bu Sharon ya. Okey. So jadi bagaimana cikgu? Tuan-tuan sekalian, okey. Saya telah ajarkan cara yang simple dulu. Okey, ada banyak gambar sini. Okey. Yang best juga Canva ni gambar-gambarnya semua telah maksud kalau anda ambil gambar di Canva tak perlu risau dari segi copyright ya. Memang dia dibenarkan untuk anda gunakan untuk tujuan pendidikan maupun komersial. Okey. Sebab tu ramai bisnes, orang bisnes suka Canva sebab dia boleh guna image-image yang tersedia di dalam Canva tanpa perlu risau jadi isu copyright ke, kena saman ke ataupun jadi isu-isu infringement. Okey. Dan saya rasa kita sebagai pendidik pun kenalah, kita kena sensitif lah isu apa copyright ni. Sebab apa? Usaha orang lah. Bukan senang nak ambil gambar cikgu. Gambar-gambar tepi ni kan bukan senang lah. Saya juga seorang photographer cikgu. It's not easy to take photo. Kita hargai kerja orang dengan harapan orang pun hargai kerja kita. Sebab tu gunakanlah image-image yang telah tersedia dalam Canva dan juga stock image yang tersedia dalam PowerPoint. Okay. Berbagai jenis image yang ada kan. Contohnya, ni gambar yang kita nampak ni, gambar tiga wanita ni kan. Fotografer yang ambil ni barangkali mereka telah bayar royalty fee, bayar apa? Bayar macam upah kepada tiga orang model ini. Ha? Model, okay. Tak kisahlah model ni sama ada ahli family dia sendiri ke, okay, ataupun memang diupah model luar ke. Tapi yang pastinya bila kita gunakan dari Canva, kalau katakan tiga orang wanita ni dia nampak anda guna slide dia tak boleh kata apa, tak boleh kata itu gambar kami tu tak bayar, tak boleh. Sebab apa? Sebab mereka telah beri izin kepada fotografer untuk gunakan gambar ini. Okay. Jadi sama ada mereka ni adik-beradik ke, kenalan ke, kawan ke, model ke, itu fotografer yang uruskan. Okay. Saya harap dengan webinar ini juga saya menggalakkan anda untuk menghormati. Bukan cikgu tak hormat, cuma kita perlu lebih sensitif dari segi copyright juru foto, graphic designer di luar sana yang saya yakin mereka gunakan equipment yang sangat mahal, ambil masa yang sangat lama untuk design, bayar kepada model, guna prop. Okay. Jadi kita dengan bila anda bayar contoh Canva Pro, okay, ataupun anda guna PowerPoint 365, okay, maksudnya sebahagian daripada yuran subscription anda itu ataupun yang dibayar oleh pihak majikan kita sampai kepada mereka. Okay. Baik, tuan-tuan, itu secara ringkas. Okay, saya nak tunjuk satu menarik. Pergi kat gambar tadi, pergi sini, okay, transparency. Ha, nampak? Ha, dia boleh main-main sini. Okay, kalau kita nak nampak macam seolah boleh nampak combine dua image kan. Okay, dan satu lagi saya nak tunjuk kalau anda guna Canva Pro, okay, pergi pada edit image, okay, tekan BG remover, okay, edit image, yeah. BG remover dia akan remove background. Sekejap, dia akan remove background. Mungkin hanya nampak orang di hadapan sahaja. Okay, ambil masa untuk dia nak remove background tu.
Okey, tengah proses. Okey. Lepas tu untuk Canva Pro, untuk Canva, Canva dan PowerPoint 365 sebab dia aplikasi online, maka dia bergantung pada internet juga ya. Okey, so kadang-kadang kena sabar. Ha, nampak? Nampak ni? Background dah hilang. Tinggal mereka tiga je. Ha, okey. Nampak tak? Ha, okey. Kita buang gambar background belakang ni. Eh, silap. Okey. Undo sini. Kita buang gambar background je. Okey, nampak tak? Oh, okey. Kena buat sekali. Edit image. Background remover. Okey. Ini hanya ada pada Canva Pro dan mungkin Canva Edu. Okey. Ha, nampak tak? Ha, okey. Tak payahlah nak susah-susah guna Photoshop nak buang background kan? Ha, okey. Nampak? Best juga. Jaman raya. Okey. Macam ni. Ha, okey. Baik. Betul katakan ni gambar dia pergi sini kat transparency up balik. Okey, nampak tak? Anda boleh masukkan background yang lain. Katakan nak masuk background apa tadi? Mungkin background mana? Ha, kalau saya tip saya, saya akan gunakan background ni pun boleh. Okey. Background ni kan macam dia menghalang, so right click tekan situ replace background. Ha, dia masuk macam tu nampak. Ha, replace background. Kata tak nak menonjol sangat, okey. Pergi ke transparency kurangkan. Haa, nampak tak? Kurangkan. Okey. So, tulisan ni pula ubah sikit. Ubah sikit tulisan ni. Okey. Jaman raya. Taip ke bawah sikit. Okey. So, inilah slide-nya. Okey. Slide-nya. Nampak tak? Haa, okey. Sebagai contoh. Yang bestnya, kalau mereka tiga wanita ni datang jaman raya anda, dia tak boleh kata, eh, guna gambar aku. Sebab apa? Dia boleh kata tapi tak boleh buat, dia tak boleh marah lah sebab dia telah beri izin kepada fotografer yang telah beri izin pula kepada Canva untuk menggunakan image mereka. Okay, so sikit sebanyak inilah dua cara untuk anda carikan image. Okay, saya kita belajar step by step. Okay, saya tak masuk terlalu banyak. Kita telah belajar tadi tentang tentang PowerPoint, tapi salah satu image yang menarik sini saya nak buat satu lagi slide. Okay. Slide apa tu? Okay, nampak? Kita nak, okay, kalau contoh anda nak guna image yang sama, slide yang sama, nak copy, nampak sini, butang plus ni duplicate page. Bila duplicate, dia tambah page yang sama. Okay, saya nak guna apa? Contoh saya delete background ni, nampak di tepi ni? Haa, ada gambar ni, orang tengah tengok ni. Okay, bayangkan macam mana nak buat ni. Di sini, tak mereka kat tepi ni. Okay. Okay, jaman raya ni kita upkan sikit. Tarik panjang. Okay, jaman ni tak sini. Okay, macam mana ni? Okay. Okay, nampak dia macam tak best kan? Okay, kita pergi flip ni. Flip dia kan. Flip horizontal. Macam mana dia flip gutung? Tak boleh. Flip gini. Okay lah, boleh lah. Okay. Macam mengendap kan? Macam mana ni? Okay, boleh masukkan berbagai foto dalamnya. Okay. So, kita siapa lagi bersama kita malam ini? Kita ada Ahlia Al-Banjari Sintesa Rehmu Baru. Terima kasih. Terima kasih lagi sekali ya. Okay. Baik, tuan-tuan perempuan. Okay. Itu sebenarnya demonstrasi bagaimana kita menghasilkan masukkan image, susun image di dalam Canva. Okay. Saya nak berikan dulu sebelum kita teruskan. Mungkin inilah ramai yang tunggu-tunggu kan. Okay. Iaitu borang kehadiran. Okay. Sila anda boleh scan borang ini. Okay. Ataupun pergi ke https://forms.office.com/r/ tengok situ ada huruf besar huruf kecil U huruf besar RX dan K huruf besar YY 1 dan L dan M huruf besar T. Okay, ataupun scan sahaja. Okay, di situ dan anda ada juga di setelah anda isi form ini anda juga boleh pilih untuk masuk ke grup Telegram berkaitan dengan webinar dan juga kalau berminat nak tahu lanjut tentang Surface, okay, anda boleh masuk ke ada pautan diberikan di situ. Okay. Baik, okay. Jadi saya juga nak jemput anda masuk ke grup Telegram webinar Synergy Slide Persembahan berkaitan dengan webinar ini dan webinar akan datang, okay, berkaitan Canva dan PowerPoint. Okay.
Juga nanti kami akan update bagaimana dapatkan sedia kehadiran di grup ini, okey. Tapi janganlah esok dah tanya dah, ambil masa sikit, seminggu dua, okey. So selagi anda tak dapat sijil, jangan keluar grup ini. Kalau boleh kekal di grup ini, cikgu, ya. Okey. Jadi ini adalah webinar, Pak. Okey, tak apa, saya akan tunjukkan lagi sekali semua kuatan ini. So terima kasih, kita dah sampai di di penghujung webinar ini, bagaimana cari dan susun image dalam Canva dan PowerPoint. Okey. Saya nak jemput anda untuk anda boleh hadirkan the next webinar, okey, next webinar iaitu pada minggu depan, hari Isnin, okey, 23 Mei jam 9.30 malam, Isnin 9.30 malam. Tajuknya bagaimana manfaatkan template slide Canva untuk PowerPoint. Okey, kita nak bincang template slide pula. Tadi kita bincang tentang image. Ini template terus, okey, nak manfaatkan template slide untuk Canva dan untuk PowerPoint. Okey, Isnin 9.30 malam pada minggu depan 23 Mei. Okey, kalau anda masuk grup Telegram tadi, saya akan updatekan di situ pautannya dulu. Okey. Dan kalau nak tengok webinar sebelum ini, kenapa bina slide PowerPoint melalui Canva, anda boleh pergi ke bit.ly/canvaftppowerpoint1. Nanti CANVAFTPPT1. Okey. Ada pautan di situ. Okey. Baik, jadi anda boleh sekali saya berikan di sini scan QR code ini untuk anda pergi ke borang kehadiran bagi mata kadri SPL KPM, okey. Dan juga saya jemput anda masuk ke grup Telegram ini bit.ly/synergyslide, okey. Untuk anda dapat info lanjut, okey. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada siapa? Pertama sekali kepada anda semua bersama saya pada malam ini, okey. Mungkin esok Jumaat ada yang cuti kalau anda berada di negeri-negeri seperti Kedah, Johor, Kelantan, Terengganu, kan, tapi yang lain masih sekolah esok, kan, okey. Terima kasih juga kepada pihak penganjur malam ini, pihak Microsoft Education Malaysia, dengan kerjasama bahagian sektor sumber teknologi pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, dan juga disokong oleh AR EduTech Teach Digital School, okey. Di mana mereka menawarkan, saya bersama AirDetect menawarkan boleh dapatkan Microsoft Surface, LCD dari Epson dan berbagai lagi gadget-gadget untuk pendidikan, okay. Dan juga grup Digital Classroom, okay. Dan juga dianjurkan oleh Fitur-fitur Digital melalui Modern Classroom Experience, okay. Terima kasih semua pihak yang menyokong menjayakan webinar pada malam ini, okay. Baik, tuan perempuan, okay. Jumpa anda di pada minggu hadapan, okay, 23 Mei, bagaimana manfaatkan template slide Canva untuk PowerPoint, okay. Dan kepada penonton yang terlepas webinar dua hari lepas, boleh pergi ke sini, ya, okay. So saya akan tamatkan di sini, saya akan tinggalkan pautan ini. Kita akan buka borang kehadiran hingga esok tengah hari jam 12.45, okay. So tolong share webinar ni kepada rakan-rakan. Jangan share pautan, share webinar kepada rakan-rakan anda yang mungkin tak dapat lihat malam ni. Esok masih sempat sampai 12.45 malam, okey. Malam pula, tengah hari, minta maaf, okey, untuk isi borang kehadiran ini, okey. Jadi terima kasih kepada anda yang ikut daripada mula sampailah sekarang, ataupun yang mungkin baru masuk pun ada, okey. Saya mohon maaf atas kekurangan, kesilapan. Kita jumpa lagi di webinar akan datang, okay. Terima kasih dan selamat berkanva, selamat ber PowerPoint. Jangan lupa screenshot Canva anda, screenshot PowerPoint anda, dan hantar di mana? Hantar di sini, ya. Hantar di sini, grup ini, untuk kami pilih 5 yang terbaik, dan masukkan nama, nombor telefon anda untuk dapat hadiah misteri dari AirDetect. Terima kasih juga kepada mereka yang telah screenshot gambar webinar pada 2 hari lepas. 5 orang pemenang telah diumumkan, ya, dalam grup Telegram ini. Okey, baik. So kita jumpa lagi, okey. Pada semua yang beri komen, terima kasih banyak-banyak. Okey, selamat malam, selamat maju jaya. Semoga tak terlewat ucapkan sekali, selamat hari guru dan selamat hari raya Aidilfitri dan selamat berhubung minggu. Khususnya mereka yang yang berada di negeri yang esok dah mula berhubung, okay? Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.
So kalau berminat dapatkan Surface, cikgu boleh dekat hujung borang kehadiran ada pautannya untuk cikgu mesej ke cikgu. Okay. Terima kasih banyak. Saya akan berikan info dalam masa terdekat. Link kehadiran. Okay, link kehadiran ini link kehadiran. Di depan anda sini. Ya, link kehadiran. Cikgu kalau masih bersama cikgu mohon anda screenshot ya screenshot Canva atau PowerPoint anda masuk dalam Telegram cikgu ya. Okey, ini cikgu Maya terima kasih. Di mana terbaik di mana guru. Okey cikgu Maya, saya gunakan okey. Yang anda lihat di sini ya. Okey, saya gunakan Microsoft Surface. Surface Go dan terkini Go 3 okey. Dia kecil ya, baru ingat Surface je okey. Okay. Kita juga Surface Pro, Pro 7 Plus, Pro 8, okay. Kalau kita tanya dekat ruangan kautan dekat link kehadiran tu, jadi boleh ataupun dekat kita dalam grup kelihatan kan, kita akan beri kautan itu untuk dapatkan. Terima kasih atas soalan cikgu Maya. Okay, so cikgu, screenshot kan ya, screenshot dan letak dalam grup Telegram untuk 5 hadiah misteri pada mereka yang terpilih. Silakan. Thank you.
Thank you.